Kamu ingat tangan? Habis lah? Semua ni. Habiskan semua je aku. Sudah habis rekod lah? Semua isi. Kalau habis. Saya mau lawan si William. Habis lah. Pecah rekod lagi. Aduh. Saya pecah rekod lah. Ada peluang? Ya, tanding. Dia punya konsep lain kan? Dia penuh kata satu. Strategi. Tak apalah. Dapat pegang rekod, abang yang pegang rekod tidak dapat pegang rekod. Ya, saya pegang rekod. Ayah, kami yang belajar dia tadi. Boleh kalau kita buat begini tu semua. Habis setengah mati lah dia. Satu minit lagi. Satu minit cepat. Satu saat. Rekod sudah habis. Dua minit. Rekod berapa tadi? 1 minit 34 saat. Lepas sudah. Tiga kan? Rekod apa? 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 Ada lagi namanya tempat kedua. Laju. Mula sudah laju. Oh, nak tadi. Baru dia pakai dua tangan. Baru dia pakai dua tangan. Awal tadi. Berapa orang tadi? 1 minit 45 saat. Ehat aja lah. Ehat aja. 34 saat. Okey. Masa tu lagi. 1 minit 34 saat kita yang kita kejar. Yang mudah. Time. 2 minit 8 saat. Sama dengan. Okey, seluruh orang macam mana? 2 minit 6 saat kan? 2 minit? Yang penting.